Dan kali ini dia kurang nak faham kan. Okay. Ha, dia kurang nak faham. Jadi ibarat macam ni lah kan. Ha. Dia ibarat macam ni lah. Satu bangsa lain, satu lagi contohnya satu Rusia, satu Amerika. Lepas tu yang translator tu pula Jepun. Ha, yang translator tu pula dia pun translate bahasa Jepun. Ha, lepas tu pula dia translate pula dia kona, dia pergi cucuk. Ha, ibarat Hindu. Tak ada apa. Ha, kisah dia ibarat Hindu. Jadi yang nak kena tu adalah kuasa-kuasa yang kecil lah kan. Betul. Ha, klien tetap menang kan. Betul. Ha, jadi benda tu menatakan impact kepada semua cerita ni, macam especially kita dalam kontraktor kan. Dia pun dia akan ambil tindakan seterusnya lah. Dia ambil tindakan kat ujung-ujung tu boleh claim. Betul. Ha, sakit hati yang pasal. Kan. Ha. Saya pun biasa kena agak macam tu. Ha. Contoh yang kata-kata safety ya. Ha. Dia ada gaji kan SSS, tapi dia tak ada apa? Tak ada kos untuk safety dalam BQ tu. Ha, maksudnya bobo SSS kerja SSS, tapi kalau signboard nak buat apa-apa contoh tu, signage semua benda tu nak ambil kos mana saya tanya. Ya ya ya, faham bang. Ingat kita ni boleh buat kerja amal-amal ke kan. Ha, macam tu lah. Ke mana benda ni kita jadi tukang tanggung lah. Nah, tukang tanggung lah. Ha, benda-benda ni kita kena fight for the right lah kan. Fight cara menyentuni lah. Ha? Ya, betul-betul. Ha, sebab kita apa-apa setiap apa aspek pun kita tak boleh bertindak secara drastik. Kita kena bertindak cara berfakta kan. Berfigur kan. Tak kisah undang-undang ke apa ke, pihak polis ke, pihak apa-apa lah, pihak berkuasa ke apa kan. Betul-betul. Benda ni ada bukti, ada ni lah kan. Evidence lah. Evidence penting kan. Betul-betul. Okay. Okay, kita buka balik ni, saya buka balik ni. Okay, sekarang ni nampak lah, no? Dekat skrin nampak lah. Nampak. Okay. Selepas Cik Paul pergi site visit. Site visit tu penting lah, Cik Paul, no? Site visit penting. Site visit tu amat penting lah. Amat penting. Amat penting. Okay. Jadi Cik Sebu kena collect data semua tu supaya pengetahuan ni dapat memudahkan Cik Sebu untuk buat official project, planning lah. Okay. Lepas pada tu Cik Sebu kena study BQ dan drawing lah. Ya, betul. Sebelum nak buat dan buat perbincangan lah dengan side team. Okay, lepas tu bermulalah episod untuk buat Microsoft project, untuk buat submission lah. Submission yang pertama lah itu untuk submit master, orang tahu kan, master work program lah. Betul. Okay. Apa yang Cik Zepu kena buat ialah mula-mula dah buka kan. Bila dah buka dah blank project ni lah, blank file ni lah. Kita panggil blank project lah, no? Okay. Di sini saya nak beritahu sikit, no? Okay. Bahagian atas ni, no? Bahagian atas ni sampai dekat... Nampak tak scroll mouse sana ni? Nampak. Duk bergerak ni, no? Nampak clear ke, no? Nampak. Okay, no? Okay. Kan? Okey. Yang ni kita panggil ribbon lah. Bahagian-bahagian ni kita panggil ribbon, you know. Ribbon. Dalam ribbon ni dia adalah tool-tool dia, you know. Ada option dia, tool dia macam-macam lah. Dalam ni lah. Ada fungsi-fungsi semua. Okey.
Lepas tu pula dekat intermediate ni, ni dia bagi timeline lah, timeline. Timeline ni dia nak menunjukkan dekat mana dah kita berada kan, dekat mana dah kita fokus kan. Secara apa, horizontal lah. Huh? Huh? Okay. Lepas tu pula, yang di bawah ni, yang di bawah ni, yang di bawah ni dia panggil grafikal lah, grafikal. Huh? Grafikal lah. Grafikal. Ha, grafikal lah. Okey. Tengah ni dia bagi border. Border. Ha, ni bagi borderline lah. Borderline. Ya. Okey. Yang sebelah kiri ni dia dipanggil table grafikal. Ha, table grafikal. Ha? Table grafikal. Lepas tu bawah ni yalah. Scroll left or right macam-macam scroll dia. Lepas tu pula yang sebelah kanan ni, ni yang kosong putih ni dipanggil, yang ni dipanggil grafikal part. Ni table part. Sorry ya, saya silap tadi lah. Yang ni dipanggil table part. Table part lah. Ha, ini bagi table part. Yang ni borderline. Lepas tu yang ni graphical part. Graphical part. Ha, bawah graphical ni ada ni lah. Ada scroll left, right, apa semua lah. Left, right, apa semua ni lah. Ni pun sama lah. Left, right, left, right lah. Ha, lepas tu dekat sini kita panggil zoom slider. Nampak tak zoom slider? Nampak lah? Zoom? Zoom slider. Zoom slider. Ha. Yang ni zoom out. Yang ni zoom in. No? Ha, nampak. Okey ya. Ya. Zoom slider. Mana no, kalau beli salin lah kan. Dah saya salin. Ha, no. Yang ni kita nak kenal dia punya rupa bentuk dia ni. Nak kenal rupa dia. Jalan. Ha, okay, baik. Okey. Okey. Okey, boleh faham noh. Boleh. Okey. Lepas tu kan apa yang kena buat kan? Seterusnya ialah sebelum nak setting semua tu kan, nak masuk dia punya aktiviti dah kan, nak type aktiviti dah kan, pergi dekat file. Boleh ikut lah file. Ha, file dan kat atas ni lah, atas ni nampak atas ni. Ha, atas ni lah. Ha, ni file ni, klik dia, klik. Lepas tu pula pergi dekat option. Option tu bawah sekali lah. Boleh? File? Lepas tu option, bawah sekali. Oh, option, okay. Okay, keluar tak macam saya punya ni? Keluar? Project option lah. Okay. Okay, project option, lepas tu pergi dekat display. Display ni, make sure currency ni dah boleh tukar kepada Malaysia Ringgit lah. Malaysia Ringgit ni. No? Okay, lepas tu nombor 2 ialah pergi ke schedule. Schedule. Okay, schedule tu
schedule, make sure, pastikan setting tu kena standard macam ni lah, standard lah. Sunday, January 8, 5, 8, 40, 20, ha? Ha, betul. Ha, very standard, ha? Very setting standard. Okay. Yang ni yang saya beritahu ni adalah penting lah. Penting lah, penting. Ha, kan? Setengah orang tu dia tak ambil kisah peduli sangat. Ha, ha, bila dia abai benda ni, takut lari lah. Ha? Lari. Maksudnya kalau setting sini lari, nanti kita buat CPM tadi lari lah. Ya, betul-betul. Ha. No? Okay. Ini tak ada apa lah. Ini pun penting juga. Tapi dia standard lah. Boleh faham lah? Faham. Okay. Lepas tu, okay lah. Okay lah. Setakat ni boleh follow no? Boleh. Maksudnya sebelum permulaan apa-apa kena check dululah. Dia macam kereta lah kan. Macam kereta lah. Jangan teribai. Jangan teribai tu naik kan. Kena check dulu kan. Angin tu semua. Sungguhnya. Pusing keliling intai tawah tu kan. Pusing keliling intai tawah. Baca doa lu ni. Ni nak pakai hentam kan. Lepas tu bila breakdown barulah nak maki orang sana sini. Aduh, kos lagi. Itu yang kita nak syok. Okay. Okay. Setting kita penting lah. Okay. Yang kedua. Apa yang kedua lah? Yang seterusnya lah. Ha? Yang seterusnya tu. Pergi dekat Ribin. Dekat Ribin. Kan? Pergi dekat mana? Ribin. Ha, Ribin. Ribin ni bagai atas ni lah. Ribin. Lepas tu projek. Ribin projek kan? Sana. Projek eh? Ha, Ribin projek. Nampak ah? Okey. Projek, okey. Ha, lepas tu pergi dekat chain working time. Chain working time. Ha, baca tengok. Cuba baca tu, dia tulis tu chain working time. Baca, baca semua. Saya dah tekan projek. Projek, betul chain working time. Chain working time. Ya. Yeah. Oh, chain working time. Ha, baca dia. Saya klik tu eh. Jangan klik, baca dulu. Ha, jangan baca. Ha, okey. Ha tu. Chain working time set days off and change the working hours for the project or for specific resource. Ha, boleh faham tak? Ha. Okey, klik. Tak apalah. Nanti lama-lama boleh faham lah. Okey, klik lah. Okey, klik. Okey, nampak tak? Yang warna grey tu adalah cuti ya. Grey kali. Grey. Warna kelabu tu kan? Lepas tu yang... Long walking. Yang ni kita nak set calendar lah. Okey. Projek di Pahang tu... Dia cuti hari apa? Bekerja hari apa? Bekerja di sini sampai Jumaat. Satu ahad cuti ya. Satu ahad cuti. Di Tapak? Satu ahad cuti juga? Di Tapak. Di sini sampai Sabtu. Okey, sampai Sabtu. Kalau macam tu, kita setting ikut di Tapak lah. Kita setting ikut di Tapak lah. Okey. Macam mana kita nak setting ni? Okay, klik work week. Nampak tak work week tu? Work week lah. Nampak tak ni? Tengok scroll mouse sekarang ni. Tak dah. Tengok mata scroll mouse sekarang. Mata kecil sangat. Tak nampak. Tak. Ya. Nampak? Ha, klik lah. Work week. Yeah. Ha, work week. Ni tengah scroll mouse ni. Saya dah split screen. Tak nampak dia punya ni. Apa dia?
Macam mana? Screen saya kecil. Bila dah kecil, dia tak nampak. Tak apa, tengok ni. Ha ni. Nampak tak pergerakan scroll saya ni? Scroll mouse saya ni? Okey, nampak. Ha, nampak. Okey, klik sini. Work week. Kat mana tadi? Abang tengok. Abang tengok ni scroll mouse saya tak? Abang tengok. Abang fokus pada scroll mouse saya ni. Okey, klik. Ha, klik work week. Lagi sekali, cikgu. Okay. Nak work with bawah tu, okay. Klik. Okay, lepas tu pergi ke detail ni, nampak tak ni? Detail. Okay. Klik detail lah. Detail, okay. Okay, keluar tak macam saya? Keluar. Okay. Sunday di Pahang tadi tu kita kata apa? Cuti lah. Sunday cuti. Okey, cuti. Nampak tak? Cuti tu dia tak menunjukkan ada jam dalam ni lah. Dalam tu nampak tak? Dalam from tu. From tu tu tak ada jam. From tu tak ada. Sama? Sama. Okey. Pergi ke Isnin pula. Isnin ada jam. Mandi. Ada. Bekerja lah. Okey, Selasa pula. 8.12, 1.5 tu kan? Selasa pula. Selasa? Ada. Cantik. Ni. Cik apa ni? Apa komunikasi dengan saya? Nak komunikasi lah. Okey, baik. Okey. Rabu? Rabu. Sama juga. Okey. Kami? Kami. Sama juga. Jumaat? Jumaat sama juga. Sabtu? Tak ada. Tapi di site bekerja kan? Nah, di site. Okey. Bekerja. Okey. Select ni, set D to this specific working time. Ni, klik sini. Okey. Klik, dah klik ah? Dah klik dah. Okey, pergi dekat from ni. Pergi dekat from, okey. Nampak tak? Dia ada dot ni kan? Okey. Type 8 lepas tu pindah mouse, klik yang tu pula 12, lepas tu pindah ke kotak bawah 8 ni 1, lepas tu pindah di bawah kotak 12 pula 5. Boleh 5 ya. Okey. Okey, lepas tu klik okey. Okey. Ada tulis kat sini the start of shift must be later than the end of the previous shift. Ni cuba tengok check 8. 8 tu kena titik bertindih lah. Kena titik bertindih, dia tak boleh 8 perpuluhan, tak boleh. 8 titik dinding betul lah. Lepas tu 12 AM. Lepas tu 1 PM. Hingga ke 5 PM. Klik ok. The start of shift must be later than the end of previous shift. Dah klik ok lah. 12 PM tu. 12 PM tu. Bukan AM. Oh, 12 PM. No? 12 PM Try tengok. Try tengok lah. Okey. Tengok. Orang lama dia betul. Okey, baik. Thank you. Okey, mana? Okey. Okey. Lah ni sama tak macam saya ya? Telefon? Sama. Dan tulis tu di bawah dah ada default. Tengok dekat kalender tu. Kalender sama. Sama lah. Okay, maksudnya bahagian apa? Ya. Yeah. Sunday ada grey ke lah. Okey, baik. Kalau macam tu, kita nak set untuk cuti am lah. Itu public holiday lah. Public holiday lah. Kira
apa ni, cuti-cuti yang terkandung dalam kalender kan, cuti raya, cuti merdeka, cuti tahun baru, cuti Deepavali, cuti Chinese New Year, apa kan? Aha. Ha, kita nak key in tu pula, kita nak declare tu pula, ha? Okay. Okay, baik. Tengok mouse saya. Nampak mouse, ha? Ha, nampak. Ha, pergi dekat exception. Exception, ha? Ha, exception. Pelik dia, ha? Okay. Lepas tu pula pergi dekat name. Bawah name. Okay, ha. Aha. Okay. Let's say lah, katakanlah projek kita tu akan start ni lah pada hari ni, 1 bulan Mac, no? Haa, 1 bulan Mac. Kita katalah ataupun tak jangan 1 bulan Mac lah, nanti sekejap lagi you confused. Kita kata 1 hari bulan 1, tulis sikit note, no? Okay, note kat sini. Projek kita ni seperti yang terkandung di dalam offer letter lah kan. Aha. Offer letter dia terkandung tu, dia kata start 1 bulan 1 2023. Tahun depan ya? Tahun depan hingga okay. 2024. Ha, ni kita let's say lah, selalunya program ni kita kena serah sebelum kan, sebelum start ditapak kan. Betul tak? Kita kena start submit master kan, betul tak? Selalu JKI dia akan minta apa? Dia kata apa? Minta work program. Dia ada bagi tempoh 14 hari lepas apa? Kita work kan. Kita work kan. 14 hari. Lepas tu dia minta submit apa master tu kan? Submit master tu, dia nak semak tu. Dia minta tu buat program dengan SQL sekali ke ataupun buat program saja? Dia minta program dulu untuk di semak. SQL tak gitu ya? SQL tak gitu. Tak gitu. Okey, tak faham. Okey, jadi berdasarkan kepada tarikh tadi tu, tarikh tu bilang, cuba ulang ni, Apple. Cuba ulang okay. Tarikh tadi. Projek start pada 1 hari bulan 1 2023 okay. Dan perlu disiapkan pada 2 hari bulan 1 2024. Okey, lebih kurang lah setahun lah, ha? Setahun lah, ha? Projek kita ni lebih kurang lah setahun, ha? Okey. Kan? Projek kita ni kita nak buat tu lah, yang kata tukun tu lah, tukun tiruan rompin tu lah kan. Tukun tiruan lah, saya nak ke atas ni lah, projek tukun tiruan lah. Tukun tiruan lah, tak apa. Tukun tiruan tu nanti kita ejah tarikh tu lah, tarikh yang saya bagi baru tu lah, yang tarikh baru lah. Okay. Exception. Saya kembali pada exception. Exception ni adalah berdasarkan kepada kalender yang termaktub di dalam cuti-cuti Malaysia lah. No? Dalam cuti-cuti Malaysia lah. Kalau katakanlah cuti tu, katakanlah cuti Sultan Pahang, kena masuk lah. Tapi kalau macam cuti Sultan Kelantan, baru jangan masuk lah. Tak boleh. Tak boleh kan? Cuti berkaitan dengan Malaysia dan negeri Pahang. Dibenarkan masuklah. Dan juga kalau kata kalau projek tengah berjalan, ada PKPD ke apa kan. Ataupun cuti-cuti sejarah ke apa-apa, cuti-cuti yang di-announce, diumum di seluruh Malaysia ataupun seluruh Pahang, kita boleh declare lah dalam ni, dalam exception ni. Okay. Faham tak? Okay. Bersapu. Okay. Sekejap. Fahmi.
Mami Azim, ambil penyapu. Ambil penyapu. Ambil penyapu. Tudung, tudung. Ni, ambil penyapu ni. Dia buat makan tumpah. Ai, nak apa ni bodoh. Ini nak apa? Ambil penyapu cepat tu. Ini nak tunjuk dekat mana siapa. Okey lah. Okey, baik. Okey. Satu hal bilang satu, 2023. Cuti apa yang terlibat? Okey, katakanlah New Year. New Year. New Year ni semua orang tahu lah kan. New Year ni satu bulan satu lah kan. Satu bulan satu. 2023. Satu hari je lah kan. Lepas tu cuti apa lagi? Cuti apa lagi? Chinese New Year lah. Kita kata Chinese New Year lah. Tak apalah, saya tunjuk dulu kaedah dah lah. Ini secara random lah. Tapi yang real punya projek Apple tu, Apple key in lah. Okay, katalah Chinese New Year. Chinese New Year tu kita kata 12 hari bulan 2 2023 hingga 13 hari bulan 2 2023. Dia faham tak? Nanti Jezepul isi sendirilah. Kalau yang berkaitan dengan projek Jezepul tu kepaham lah. Setakat ni boleh faham tak setakat ni? Setakat ni boleh. Okay. Daripada mula tadi tu tembok kita apa dia punya option tu. Tak apa. No? Kalau boleh faham, simpan no? Simpan. Kalau tak faham, cepat-cepat tanya. Okey, baik. Kalau dah isi exception ni, klik okey. Okay. Kalau mana okey tu, dia simpan lah. Maksudnya, yang ni nanti, kalau ke depan-depan, kita boleh ubah lagi kah? Macam mana? Maksudnya, contoh ke depan-depan, contohlah tiba-tiba ada PKPD ke. Boleh. Insert. Dia bila-bila masa je boleh. Insert lah. Masuk lah. Dia tak akan jadi korup ke apa ke tak lah. Dah. Yang mana yang dah declare lah. Declare secara umum lah kan. Oleh kerajaan dan beri faham lah. Okey, baik. Klik okey ni. Okey, klik okey. Dia dah simpan lah. Dia simpan dekat mana tau ni? Dekat sini ni. Nampak lah ni. Dia simpan dekat sini. Nampak lah ni. Chain working time ni. Boleh lah. Okey, baik. Okey. Boleh lah. Dan ni kita nak proceed untuk isi task activity. Boleh? Okey. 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 Sekarang ni Cikgu kena isi task activity dekat ni, task name. Nampak tak task name? Nampak. Cuba baca dekat sini. Cuba baca. Task name. Apa tu? The name of a task or a resource. Or resource ataupun sumber kan. Yang mana ni lah, okey. Dekat task name ni, kat mana kita dapat? Kita dapat daripada BQ lah. Kan sama ada kita pemerhatian daripada BQ serta dengan drawing lah kan. Nah, selalunya kita ikut BQ lah kan. Mudah nanti nak buat claim kan. Betul. Selalunya itulah, cuma JKR ni dia suruh breakdown. Dia suruh breakdown lah. Selalunya setiap JKR ni apabila nak submit yang kata 14 hari tu kan. Dia akan panggil kita duduk sebelah dia. Betul tak? Betul. Kan dia panggil sebelah kita duduk dengan dia. Buat sama-sama. Betul tak? Betul. Dia akan semak lah. Kira buat dengan dia duduk sebelah-sebelah. Ni dia bincang tu. Dia tak mau. Dia main ulang, main tukang, ulang, main tukang, ulang, main tukang kan. Buang masa kan. Betul.
Okey. Eh, tadi dapat tak yang saya bagi tu? Yang tu pun tiwa rompin tu. Tiwa rompin tu ada, ada dalam grup kan? Ha, yang saya bagi personal pada kan? Aha, personal pada. Ha, okey. Buka yang PDF file lah, PDF file. Ada kan PDF file ada kan? Yang tu pun tiwa rompin ada kan? PDF file kan? Ha? Ha, ha, ha. Download, download no. Oh, ya. Yang PDF ni lah. Ha, color-color tu lah. Ada warna color tu. PDF lah kan, PDF. Ada? Ah, tak ada. Yang PDF ni eh? Ya, ya. Ada kan? Okey, ada. Ada. Okey. Okey. Ada nampak kan task name kan? Ada. Okey, lepas tu pula dekat PDF tu, tengok yang sebelah kiri sekali. Kiri, betul-betul kiri hujung tu kan ada 1, nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4 kan? Ha, ID tu. Ah, yang tu kita panggil ID lah. Ha. Ha, ID lah, identify data lah. Okey. ID tu 1 sampai berapa? 24 ke 25? Tak. 24 lah. Oh, 24 saja? Finish lah. Oh, so finish, okey. 24 tu finish. Okey. Kalau macam tu, Cik Ibu kena type lah. Type task name saja. Type task name saja. Task name saja. Yang lain-lain tak payah no, lain-lain tak payah, tarikh ke apa tak payah berubah no. Just taik saja, tak payah berwarna, tak payah hitamkan. Just taik macam word lah, macam words kan, words kita taik kan. Ha, taik no. Taik aktiviti pertama tu apa dia? Yang ID pertama tu apa dia? Kerja membina dan melabur tukun. Ha, okey, taik. Taik yang tu sampai kata yang ID yang terakhir tu ID 24 no. Betul 24 lah, bukan 25. Bukan 24. Okey, ikut saja, ikut no. Ikut sajalah. Tapi type tu jangan buat apa-apa, jangan berwarna, jangan bu hitamkan. Jangan ke apa. Tak payah, tak payah. Tak payah. Hanya type saja nah. Okey. Okey, baik, tak apa. Nanti kalau dah siap nanti beritahu saya nah. Okey. Ni, Cik pun nak type tu, nak buat short form boleh, tak ada masalah. Yang penting Cik Saiful faham apa yang Cik Saiful buat. Boleh? Boleh. Okey, baik-baik. Okey, baik. Nanti okay. Nanti bagi tahu saya lah, kalau dah siap lah. Okey. Baik-baik, terima kasih. Thank you.